Okey, shalom saudara-saudari. Welcome. Selamat datang ke Kebaktian Bahasa Malaysia pada hari ini. Puji Tuhan. So, mari kita ambil beberapa minit untuk berdoa. Sini ada 3 perkara doa. Yang perkara pertama, mari kita berdoa untuk kehidupan rohani kita supaya hati kita tidak menjauhi daripada Tuhan. So, mari kita berdoa untuk kehidupan rohani kita. So, mari kita ambil beberapa Perkara kedua, mari kita berdoa untuk keadaan pandemik di Malaysia. Sini ada 3 perkara doa. Okey, perkara ketiga, mari kita berdoa untuk ahli-ahli keluarga atau saudara-saudari yang berada dalam keadaan yang susah atau sakit. Semoga Tuhan boleh menyembuhi mereka dan mencukupkan kekurangan mereka. Mari kita berdoa sama-sama. Okey, kalau sudah berdoa, mari kita bacakan seruan ibadah hari ini, iaitu dari Mazmur bab 18 ayat 30 sampai ayat 34. Adapun Allah jalannya sempurna, janji Tuhan adalah murni. Dia menjadi perisai bagi semua orang yang berlindung padanya. Sebab siapakah Allah lain selain dari Tuhan, dan siapakah gunung batu kecuali Allah kita? Allah, dialah yang mengikat pingganku dengan keperkasaan dan membuat jalanku rata. Yang membuat kakiku seperti kaki rusa dan membuat aku berdiri di bukit. Yang mengajar tanganku berperang sehingga lenganku dapat melenturkan busur tembaga. Sekarang masuk untuk pujian penyembahan. Mari kita bersediakan hati untuk memuji nama Tuhan. Baik, next. As we come into your presence, Lord, lifting our heart as one, and with one voice we sing, promise to be faithful till the end, forever love you, our God. As for me and my
hadirat-Mu dalam satu kasih dengan bersehati. Berjanji setia sampai akhir, mengasihi-Mu, Yesus. Bersama keluargaku melayani Tuhan, bersatu selamanya mengasihi Engkau. Tiada yang dapat melebihi kasih-Mu ya Tuhan. Bagi kami Engkau segalanya. Gelombang badai hidup coba menghalangi, namun kuasa Tuhan buka jalan kami. As for me and my house, we will serve You, Lord. Together, forever, we will love You more. Your love is higher than the heavens, leading us as one. Great is Your unfailing love. Bersama keluargaku melayani Tuhan, bersatu selamanya mengasihi Engkau. Tiada yang dapat melebihi kasih-Mu ya Tuhan. Bagi kami Engkau segalanya. Bagi kami Engkau segalanya. Haleluya, terima kasih Tuhan. Marilah kita nyanyikan lagu kedua, hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini hanya sementara. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkah. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri.
Hidup ini hanya sementara. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkah. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkah. Hidup ini sudah jadi berkah. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkah. Haleluya. Semoga hidup kami boleh jadi berkat kepada orang lain. Mari kita semua sediakan hati untuk doa pembukaan. Allah Bapa di syurga, kami berterima kasih atas perlindungan dan penyertaan-Mu sepanjang waktu pandemik ini. Kami ingin berdoa untuk saudara-saudara kami yang kurang sihat dan dalam keperluan. Mohon Tuhan memberikan mereka damai, kekuatan, serta mempercukupkan keperluan mereka. Terima kasih atas kasih-Mu yang telah mempersatukan kami di sini. Kami mengundang Engkau untuk menyertai kami. Saat ini, kami merendahkan diri di hadapan-Mu, memohon Engkau membuka hati dan fikiran kami untuk mengerti maksud firman-Mu, agar kami dapat menjadi kesaksian yang memuliakan nama-Mu. Berkati kami, dan dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Mari kita bacakan doa ilham sama-sama. Tuhan Yesus, kami berdoa bahawa dalam kuasa Roh Kudus, Tuhan bukalah hati kami supaya kami beroleh sukacita mengisytiharkan atau membaca firman-Mu. Berbicaralah dalam hati kami melalui firman-Mu dan agar firman-Mu berkobar-kobar dalam hidup kami hari ini. Amin. Mari kita buka Alkitab dan baca Matius bab 13 ayat 47 sampai ayat 50. Ayat 47, demikian pula hal kerajaan syurga itu seumpama pukat yang dilaburkan di laut, lalu mengumpulkan berbagai jenis ikan. 48, setelah penuh, pukat itu pun diseret orang ke pantai. Lalu duduklah mereka dan mengumpulkan ikan yang baik ke dalam pasu, dan ikan yang tidak baik mereka buang. Demikianlah juga pada akhir zaman. Malaikat-malaikat akan datang memisahkan orang jahat dari orang benar. Lalu mencampakkan orang jahat ke dalam dapur api, di sanalah akan terdapat ratapan dan ketakan gigi. Sekarang saya mempersilakan saudari Audrey untuk kongsi firman Tuhan. Terima kasih kepada saudara Steven, ya. Puji Tuhan. Hari ini khotbah kami ialah Matius 13 ayat 47 sampai 50. Kita akan teruskan dengan perumpamaan yang kita sedang pelajari beberapa minggu lalu, ya.
Puji Tuhan. Shalom dan selamat Sabat ya kepada saudara-saudari, kepada mereka yang atas sekalian dan juga mereka yang berada dalam YouTube juga ya. Selamat kembali beribadah. Puji Tuhan kita bisa beribadah atas sekalian ya, walaupun tidak bisa fizikal. Syukur kepada Tuhan untuk segala kemudahan yang diberikan Tuhan. Tema perumpamaan ialah kerajaan sorga atau kerajaan Tuhan atau pemerintahan Tuhan. Ketiga-tiga tajuk ini bermakna sama, yaitu Tuhan memerintah dalam hidup atau dalam sesuatu situasi dan tempat. Dan satu hari nanti, Tuhan Yesus akan kembali ke dunia yang diciptakan dan dimiliki oleh Tuhan Tritunggal, yaitu Tuhan Bapa, Putra Tuhan, dan Tuhan Roh Kudus. Dan akan memerintah 1000 tahun. Ini akan terjadi seperti dinubuat oleh Rasul Yohanes di buku Wahyu. Waktu kita baca buku Wahyu, banyak nubuat. Seperti boleh terjadi tak. Ya. Dengan Tuhan tiada yang mustahil. Kerana dia adalah Tuhan semesta alam. Dan dunia dipegang oleh kuasa firman-Nya. Setiap nubuat akan digenapi bagi zaman akhir ini. Definisi perumpamaan ialah cerita duniawi dengan maksud surgawi. Tuhan Yesus mengajar dua perumpamaan yang menggambarkan campuran masa kini dalam gereja, yaitu orang benar dan orang yang jahat. Dan pemisahan akan berlaku di masa depan dalam kerajaan Tuhan, yaitu gerejanya. Mengapa pemisahan? Bukankah semua orang yang datang ke gereja adalah orang percaya? Kita mau percaya, ya semua, tetapi malang bukan semua. Ingat tak perumpamaan gandum dan lalang? Walaupun ladangnya ialah dunia, tetapi mereka yang masuk ke gereja juga. Di dalam dunia dan di dalam gereja juga ada orang benar dan orang jahat. Ini cerita benar. Di sebuah kota, gereja menerima dan menganggap semua orang percaya di gereja sampai beberapa ahli gereja tertipu oleh seorang lelaki yang mengatakan dia orang percaya juga, yang baru pindah ke kota itu untuk bekerja di hospital kerajaan di bahagian forensik. Peristiwa ini berlaku 10 tahun lalu. Orang itu pandai cakap dan satu hari kata dia telah dirompak dan sebagai gereja mereka mengasihani dia dan bagi wang. Juga dia orang kerajaan boleh dapat barangan elektrik seperti komputer, handphone, kamera digital dengan murah kerana yang dirampas oleh kerajaan dijual murah. Beberapa daripada ahli gereja percaya dia sampai mau beli barangan elektrik dan sudah bayar wang beberapa ribu. Tetapi akhirnya selepas seminggu sudah hilang diri. Tak dapat hubungi dia, cek dengan hospital, tak pernah ada orang bernama itu. Kita orang Kristian sangat mengasihani orang dalam kesusahan. Tetapi kita mesti bijak. Lain kali kita tahu, kita mesti cek. Kita mesti menyelidiki latar belakang seorang sebelum itu. Orang itu dalam gereja, ini ditanam lalang dalam gereja oleh si iblis. Kerana untuk membuat kita benci dan tidak mau tolong orang lagi. Ya, tetapi jangan satu orang buruk menjadikan semua orang buruk. Memang ada yang sangat perlu pertolongan. Ini adalah pengajaran bagi gereja. Seperti Tuhan Yesus kata, cerdik seperti ular, tetapi jinak seperti burung merpati. Dalam setiap ibarat terdapat dua perumpamaan yang nampaknya membicarakan subjek yang sama. Tetapi terdapat perbezaan halus di mana aspek-aspek kerajaan yang berbeza ditekankan. Dua perumpamaan yang menerangkan pertumbuhan dan perkembangan kerajaan. Satu gambar pertumbuhan yang kelihatan
biji sesawi. Bisa lihat gereja-gereja yang ditubuhkan. Yang lain menggambarkan pertumbuhannya tidak kelihatan, ragi. Banyak pekerjaan Roh Kudus dalam hati orang dan dalam satu community. Dua perumpamaan yang menggambarkan nilai dan berharganya kerajaan Tuhan dalam hidup seseorang. Satu menggambarkan nilai kerajaan kepada seorang dengan cara tidak sengaja menemuinya. Harta terpendam, yaitu keselamatan Tuhan. Lagi satu perumpamaan menggambarkan nilai kerajaan kepada seorang yang mencari bersungguh-sungguh mutiara berharga, yaitu keselamatan Tuhan. Sama dengan perumpamaan gandum dan lalang dan perumpamaan pukat. Perumpamaan gandum dan lalang, ya, di sini dikatakan kerajaan Tuhan di dalam dunia. Keadaan sekarang, campuran orang benar dan jahat. Dan akhir zaman akan dipisahkan. Seperti domba dari kambing, yaitu orang benar daripada yang jahat. Lalang ditaruh oleh si iblis antara orang percaya untuk mempengaruhi mereka berpaling daripada Tuhan, untuk berbuat jahat dan menyebabkan orang berdosa. Mari kita lihat dengan teliti. Perumpamaan pukat tercatat di Matius 13 ayat 47 sampai 50. Tadi kita sudah baca, ya, di sini dikatakan, demikian pula hal kerajaan surga, seumpama pukat yang dilaburkan di laut, mengumpulkan berbagai jenis ikan. Setelah penuh pukat itu diseret orang ke pantai, lalu duduklah mereka dan mengumpulkan ikan yang baik ke dalam pasu dan ikan yang tidak baik mereka buang. Demikian juga pada akhir zaman. Malaikat-malaikat akan datang memisahkan orang jahat dari benar, lalu mencampakkan orang jahat ke dalam dapur api. Di sanalah akan terdapat ratapan dan ketakan gigi. Kerajaan sorga atau Tuhan seumpama pukat yang dilaburkan di laut dan mengumpulkan berbagai jenis ikan. Pukat besar yang dilengkapi dengan tepi bawah kewajaran untuk menyentuh dasar sungai atau tasik, dan bahagian atas dengan pelampung kayu atau plastik, ya, supaya pukat dihamparkan merentasi laut. Besi yang terikat ke bawah jalan dan pelampung kayu atau plastik di atas jalan. Pukat seperti ini biasanya diturunkan dari bot dan kemudian ditarik ke pantai oleh kru nelayan. Diletakkan di pantai. Dalam kes tangkapan besar, pukat itu ditarik ke pantai dengan bot. Sebaik saja jala itu ditarik ke pantai, ikan itu dipisahkan, yang baik untuk dimakan dan disimpan dalam bekas. Yang tidak boleh dimakan, dibuang. Pengertian perumpamaan. Dalam perumpamaan gandum dan lalang, kerajaan Tuhan di dalam dunia, keadaan sekarang, ya, campuran orang benar dan jahat. Akhir zaman akan dipisahkan. Dan di sini perumpamaan gandum dan lalang, pengaruh si iblis, ya, yang ditanam, yaitu lalang, ya, untuk menipu orang percaya berpaling daripada Tuhan untuk berbuat dosa dan menyebabkan orang berdosa. Perumpamaan pukat membawa ikan yang baik dan yang buruk, melambangkan campuran orang benar dan jahat melalui pergerakan dan pembangunan rohani oleh Roh Kudus. Hanya pada akhir zaman barulah ikan dipisahkan. Paulus menulis tentang rumah besar, yaitu gereja. Ada perabot untuk mulia dan yang kurang mulia. Ikan yang baik adalah seperti perabot yang mulia. Di 2 Timotius yang mengatakan dalam bahasa Indonesia, dalam rumah yang besar bukan hanya terdapat perabot dari emas dan perak,
melainkan juga dari kayu dan tanah. Dan pertama dipakai untuk maksud yang mulia. Dan yang terakhir maksud yang kurang mulia. Lagi satu versi, Bible Society Malaysia, dalam rumah yang besar perkakasnya bukan hanya terdiri daripada emas perak, melainkan juga daripada kayu dan tanah liat. Sesetengahnya untuk kegunaan mulia dan yang lain untuk kegunaan biasa. Versi Borneo, ini yang terakhir, tetapi di dalam rumah yang besar bukan hanya ada bekas daripada emas perak, tetapi juga daripada kayu, tanah liat, sesetengah untuk kemuliaan mulia dan sesetengahnya untuk kegunaan cemar. Ya, kita sebagai anak Tuhan mau menjadi perabot yang mulia di rumah Tuhan, bisa digunakan oleh Tuhan untuk kemuliaan-Nya. Perabot atau pekakas atau bekas untuk maksud mulia dan kegunaan mulia, bagaimana menjadi perabot mulia? Ada 4 ciri. Hidup benar, hidup tanpa celah, hidup dalam kekudusan, jaga diri daripada keangkuhan, dan mempunyai sikap rendah hati. Definisi hidup benar berarti hidup betul, terutama dalam moral dan menurut ajaran Tuhan Yesus. Matius 5 ayat 10 berkata begini, berbahagialah orang yang dianiaya oleh sebab kebenaran, karena merekalah yang mempunyai kerajaan surga. Saya lihat ya, sekarang juga ada peperangan antara negara Rusia dan Ukraine. Kamu lihat, ada setengah daripada orang-orang dari Amerika, satu hari mereka terjumpa, ya, hilang daripada orangnya. Mengapa? Daripada ketuanya. Kerana mereka adalah askar. Mereka telah, boleh dikatakan, lari diri ke Ukraine untuk membantu orang Ukraine. Kerana itu yang patutnya. Kerana negara Rusia sedang melakukan, ya, peperangan atas mereka, ya, keganasan. Tetapi orang yang tahu benar mau menurut kebenaran boleh, ya, boleh dikatakan lari ke sana untuk membantu. Bagi saya ini mereka melakukan yang benar. Ya, walaupun mereka tidak dianiaya sekarang, tetapi mereka boleh terbunuh. Tetapi mereka sanggup mengorbankan untuk kebenaran. Itu yang kita mau tekankan, ya, di sini. Memang tidak senang bersuara untuk keadilan. Dan ramai orang terkorban kerana menuntut keadilan dalam pemerintahan negara atau bersuara terhadap korupsi. Tetapi sebagai anak Tuhan, itulah tanggungjawab kita. Supaya menegakkan keadilan dan kebenaran Tuhan dalam masyarakat. Definisi kedua ialah hidup tanpa celah. Berdiri tanpa celah di hadapan Tuhan adalah menyangkal diri dan memuliakan Tuhan. Hati yang tidak bercelah percaya kepada Tuhan. Fikiran tanpa celah mengenang cintanya yang tidak putus-putus. Kehidupan yang tidak bercelah dijalani dalam terang kesetiaannya. Ya. Mazmur 15:2-3. Orang yang hidup tulus dan mengamalkan kebenaran serta berkata benar dalam hatinya, orang yang lidahnya tidak memfitnah dan tidak berbuat jahat kepada orang lain, juga tidak mencelah temannya. Sudah jelas, menyangkal diri. Hati percaya Tuhan. Fikirannya mengenangkan kasih Tuhan selalu. Dan hidup dalam kesetiaan Tuhan. Ya. Nombor 3, definisi hidup dalam kekudusan. Bermaksud bahawa orang Kristian menjalani kehidupan yang dikhususkan, dikaskan untuk memuliakan Tuhan. Ia adalah kehidupan disiplin,
tumpuan dan perhatian kepada perkara-perkara kehidupan yang saleh. Di sini dikatakan berusaha hidup damai dengan semua orang dan kejarlah kekudusan. Sebab tanpa kekudusan tidak seorang pun akan melihat Tuhan. Untuk menjadi kudus, mengenali hidupmu diasingkan oleh Tuhan. Untuk Tuhan saja. Khas untuk memuliakan Tuhan, oleh itu hidup disiplin, tumpuan dan perhatian kepada perkara rohani yang membangun iman untuk mengenali Tuhan. Yang keempat, jaga diri daripada keangkuhan dan mempunyai sikap rendah hati. Dikatakan di Yakobus 4:6, Tuhan menentang orang yang angkuh, tetapi memberikan anugerah kepada orang yang rendah hati. Amsal 22 ayat 4, ganjaran atas sifat rendah hati dan takut kepada Tuhan ialah kekayaan, kehormatan dan kehidupan. Ini adalah janji Tuhan. Firman Tuhan jelas bahawa Tuhan membenci keangkuhan. Kerana keangkuhan hidup mementingkan diri saja dan tidak memperhatikan apa yang perlu. Apa yang paling penting ialah untuk mengasihi Tuhan dan sesama. Mari kita diingatkan dari firman Tuhan. 2 Petrus 1 ayat 6-9. Oleh yang demikian bersukacitalah. Meskipun sekarang untuk seketika mungkin kamu berduka cita kerana menghadapi pelbagai cubaan. Segalanya ini untuk menguji imanmu yang lebih berharga daripada emas. Kerana emas tetap musnah walaupun telah diuji dengan api. Ya, itu emas yang boleh dikatakan emas duniawi. Ya, imanmu kelak ternyata tolen dan akan mendapat puji, penghormatan serta kemuliaan apabila Yesus Kristus datang kembali. Kamu mengasihinya walaupun belum pernah melihatnya. Kamu percaya kepadanya tanpa melihatnya. Oleh itu kamu merasai kebahagiaan yang tidak terkata dan penuh dengan kemuliaan. Kerana kamu akan mencapai maklumat imanmu, satu penyelamatan jiwamu. Perkakas untuk kegunaan, kurang mulia, biasa dan cemar. Kita mesti ingat Tuhan bisa guna sesiapa pun dalam kerajaannya. Walaupun orang itu mungkin tidak hidup kudus. Banyak kali Tuhan memberi kita peluang untuk bertobat kerana Tuhan mengasihi umat-Nya. Tetapi pemisahan akan datang masa depan. Akan terjadi pada zaman akhir. Yang memisahkan ialah malaikat Tuhan. Yang jahat akan diasingkan dari orang benar. Hukuman atas orang jahat dijelaskan. Ya, mereka akan diumban ke dalam relau berapi-api. Di sana ada ratapan dan kertakan gigi. Penjelasan ini, Tuhan Yesus menekankan dalam perumpamaan ini perbezaan antara perumpamaan pukat dan gandum dan lalang. Ambil perhatian. Dalam perumpamaan pukat, permisaan antara mereka yang berada dalam kerajaan Tuhan. Kanan Tuhan untuk domba, kiri untuk kambing. Adalah orang Kristian juga. Ya, domba adalah orang Kristian, tetapi kambing juga orang Kristian. Tetapi yang kambing itu mereka yang hidup untuk diri sendiri dan melakukan segala dosa hawa nafsu. Itulah sebabnya Tuhan katakan hukuman atas orang jahat. Tidak sama dengan perumpamaan gandum dan lalang. Tidak mengatakan bahawa ada campuran dari kerajaan Tuhan. Ya, yang pertama pukat itu dalam kerajaan Tuhan. Artinya dalam gereja. Pemisahan itu. Di sini dikatakan perumpamaan ini mengenai ladang Tuhan, yaitu dunia. Dua perumpamaan, gandum dan lalang dan pukat memberi amaran tentang takdir orang jahat.
Orang jahat bukan hanya mereka yang menolak Tuhan Yesus. Excuse me. Sebagai pencipta dan juru selamat. Tetapi juga orang Kristian yang hanya mulut Kristian, tetapi dari tingkah laku tidak berubah selepas berada di gereja banyak tahun. Ini bermaksud mereka tidak bertumbuh dan tidak mau menjadi seperti Yesus. Maaf ya, dalam watak tidak ada keinginan perkara rohani. Menjadi seperti Yesus itulah maklumat Tuhan bagi setiap orang percaya, dan itu juga harus menjadi tujuan hidup kita. Kadir orang jahat. Orang jahat akan dihakimi. Yesus memberi amaran. Kota yang menolaknya, orang jahat dibangkitkan kebinasaan. Orang jahat dipisahkan daripada Tuhan. Yesus mengajar orang jahat akan diumban ke neraka. Neraka diciptakan untuk si iblis dan malaikatnya. Tetapi sekarang juga tempat penghakiman kekal bagi orang jahat. Orang jahat akan menderita. Tunggu api. Ya. Lautan api di buku Wahyu. Api yang tidak terpadam di Markus. Ya, di sana orang jahat akan mengalami ratapan dan gertakan gigi. Orang jahat akan mengalami kegelapan di luar. Luar itu artinya jauh dari hadirat Tuhan. Ya. Anak kerajaan Tuhan, yaitu orang Israel yang tidak percaya. Ya. Tuhan Yesus memberi amaran bahwa mereka akan mengalami kegelapan di luar. Lagi satu perumpamaan tentang tetamu yang belum sedia. Mereka anggap mereka selamat, tetapi mereka salah. Ya, orang percaya tidak berhasil, seperti orang Kristen yang malas. Juga hukuman bagi guru palsu. Yang kelima, orang jahat akan mengalami hukuman kekal, api yang tidak terpadam. Ya, ini ialah abadi. Amaran bagi orang Kristian yang mementingkan pelayanan dan menjadi idolannya. Bila seorang lebih mementingkan pelayanan daripada Tuhan Yesus, jaga. Kerana mendiri pelayanan untuk kemegahan diri atau untuk kemuliaan Tuhan. Di Matius 7 ayat 21 sampai 23. Tidak semua orang yang memanggil Tuhan, Tuhan akan memasuki kerajaan surga. Tetapi hanya mereka yang melaksanakan kehendak Bapa-Ku yang di surga. Pada hari itu ramai orang akan berkata kepada Tuhan, Tuhan, bukankah kami telah bernubuat dengan nama-Mu? Bukankah kami telah menghalau roh-roh iblis serta banyak melakukan mukjizat dengan nama-Mu? Tetapi aku akan menjawab, aku tidak mengenal-Mu, nyalah kamu dari sini. Hai kamu yang mungkar. Mereka ini orang percaya. Tetapi fokus mereka kepada diri. Kebanggaan diri. Mereka bernubuat. Mereka melakukan mukjizat, mengusir roh jahat, dan lain-lain. Yesus menekankan penghakiman dan penghukuman terhadap orang jahat dalam perumpamaan ini. Seharusnya memberi kesan kepada kita. Berita baik kerajaan surga juga mengandungi berita buruk bagi mereka yang menolaknya. Kesimpulan, Yesus mengelilingi kota dan desa memberitakan Injil kerajaan Tuhan. Yesus tidak pernah menahan diri daripada pemberitahuan tentang neraka. Kesimpulan, Tuhan Yesus
memanggil semua orang bertobat. Tuhan Yesus memberi amaran tentang penghakiman penderitaan yang akan datang bagi mereka yang tidak bertobat dan tidak berusaha hidup kudus. Kita harus setia memberitakan Injil Tuhan. Berita baik dan berita buruk yang Tuhan Yesus mengajar kita. Sampaikan ya melalui perumpamaan dan pengajarannya. Adakah kamu hidup memandangkan penghakiman yang akan datang? Apabila perpisahan besar berlaku, di manakah kamu berada? Bukan kita mau negatif, selalu memandangkan zaman akhir di mana kita akan berdiri di hadapan Tuhan untuk pengadilan. Tetapi biar pengadilan itu menjadi waktu ganjaran di mana Tuhan berkata, masuklah ke dalam kebahagiaan kerajaan Tuhan. Itulah yang kita inginkan. Oleh itu kita harus berusaha hidup benar, hidup kudus, hidup tidak bercela dan rendah hati. Mengasihi Tuhan dengan segenap hati, jiwa, kekuatan, dan akal budi kita. Amin. Mari kita berdoa. Tuhan Yesus, kita datang kepadamu. Kita mengucap syukur atas segala anugerah yang Tuhan telah berikan kepada kita. Segala keperluan hidup, kesehatan, segala berkat yang berkelimpahan. Tuhan Yesus, Dikau berarti bagi setiap kita. Oleh itu hari ini kita serah hidup kita kepadamu sebagai korban hidup yang sebenarnya. Kewajiban kita kepadamu kerana hidup kita bergantung kepadamu, Gembala kita. Terima kasih atas keselamatan Tuhan Yesus bagi setiap umatmu. Dan kita terima pemerintahan Tuhan dalam hidup kita hari ini. Datanglah kerajaanmu di hati kita seperti di surga. Tuhan, tiada kata yang kita dapat mengucap terima kasih yang tulus kepadamu. Kita mohon rahmat belas kasihan-Mu. Ampunilah segala dosa dan kelemahan kita dan sucikan kita dalam darah-Mu. Firman-Mu yang telah kita dengar, biarlah firman-Mu menusuk hati kita, berbicara kepada kita, isapkan kita akan kebenaran-Mu supaya dapat bertumbuh dan berakar dalam-Mu. Bantulah kita hidup benar, hidup tidak bercela, hidup kudus dan jaga hati terhadap Engkau, dan supaya mempunyai sikap yang rendah hati selalu. Kuatkan iman kita supaya teguh, bantu kita untuk mengasihi-Mu dengan bersungguh-sungguh sambil mempunyai iman yang benar, tulus, ikhlas, dan teguh. Kita berdoa semoga Tuhan memberi kita roh kebijaksanaan dan wahyu untuk mengenali-Mu. Kita mohon Tuhan menerangi mata hati kita untuk mengetahui harapan daripada panggilan-Mu. Limpah kemuliaan warisan-Mu dalam orang yang percaya-Mu. Dan betapa besar kuasa-Mu bagi kita yang beriman. Kita berdoa bahwa perkataan Kristus diam dalam segala kekayaan di dalam kita. Sehingga dengan segala hikmat dan juga segala sesuatu yang kita lakukan dengan perkataan atau perbuatan, kita lakukan semuanya itu dalam nama Yesus. Sambil mengucap syukur kepada Tuhan Bapa kita. Terima kasih mendengar doa kita. Kita berdoa dalam nama Tuhan Yesus yang amat mulia dan berkuasa. Amin. Mari kita respon dengan lagu ini, Bapa Kami yang ada di sorga. Bapa kami yang ada di surga, dimuliakanlah nama-Mu. Datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di atas bumi
seperti di dalam surga. Berilah kami rezeki pada hari ini, dan ampunilah kesalahan kami, seperti kami pun mengampuni yang bersalah pada kami. Dan janganlah masuk kami dalam pencobaan, tetapi bebaskanlah kami dari yang jahat. Bapa kami yang ada di surga, dimuliakanlah namamu, datanglah kerajaanmu, jadilah kehendakmu di atas bumi seperti di dalam surga. Berilah kami rezeki pada hari ini, dan ampunilah kesalahan kami, seperti kami pun mengampuni yang bersalah pada kami. Dan janganlah masuk kami ke dalam pencobaan, tetapi bebaskanlah kami dari yang jahat. Berilah kami rezeki pada hari ini, dan ampunilah kesalahan kami, seperti kami pun mengampuni yang bersalah pada kami. Dan janganlah masukkan kami ke dalam pencobaan, tetapi bebaskanlah kami dari yang jahat. Mari kita menerima berkat Tuhan. Maka damai sejahtera dan berkat Tuhan Maha Kuasa yang melebihi segala pengertian menyertai hati dan pikiran kamu di dalam pengenalan dan kasih dari Tuhan Bapa dan kasih karunia dari Putranya Yesus Kristus, Tuhan kita dan Tuhan Roh Kudus beserta kamu sampai selama-lamanya. Amin. Sekarang ialah waktu pengumuman. Kebaktian Bahasa Malaysia minggu depan tanggal 27 Mac diadakan secara online, ya, secara talian, Zoom dan juga dalam YouTube. Sila sediakan hati untuk memuji dan menyembah Tuhan. Waktunya ialah 7.30 sampai 8.30 PM. Disebabkan keadaan pandemik Omicron sekarang, hanya satu sesi kebaktian bahasa Cina dijalankan pada pukul 8.30 AM, ya.
dalam bulan Mac. Kelas keahlian Methodist akan disambung pada 25 Mac. Ya, saudara-saudari digalakkan untuk menghadiri kelas tersebut. Kutipan yuran pembersihan kubur TCMC RM50. Setiap unit akan dimulakan ya atau sudah dimulakan pada tanggal 6 Mac. Yuran boleh dibayar dekat gereja ya. Tanggal 1 April sampai 30 April pukul 8 sampai 5 PM, saudara-saudari boleh membersih makam dan menawar bunga. Boleh masuk melalui pintu kecil. Tanggal 17 April kita ada kebaktian Easter pagi pukul 7 AM untuk memperingatkan nenek moyang. Kebaktian doa Methodist Malaysia tanggal 20 Mei sampai 22 Mei ya dan juga 29 Jun. Waktunya ialah 8 PM, siaran langsung kebaktian doa akan ditayangkan di Gereja Methodist Tampin. Saudara-saudari digalakkan untuk menghadiri kebaktian tersebut. Kalimat online Methodist, tajuk ialah tanggungjawab ahli Methodist terhadap masyarakat. Pembicara ialah Reverend Kok, ya. Tanggal 22 Mac dan 29 Mac. Waktunya pukul 8 dan sampai 9.30 melalui Zoom. Taklima pujian penyembahan CAC tanggalnya ialah 5 April waktu 8 sampai 10 PM melalui Zoom. Saudara-saudari yang mengerti bahasa Cina digalakkan untuk menghadiri taklimat tersebut. Aktiviti Gereja BM minggu ini tanggal 22 ya. Doa Selasa pukul 8 PM seperti biasa melalui Zoom. Tanggal 25 Mac Persekutuan Remaja pukul 8 PM Zoom hari Jumaat. Dalam bahasa Inggris ya, buku Yohanes. Tanggal 26 Mac Persekutuan Tampin pukul 3 PM Zoom hari Sabtu buku Lukas ya. Melalui Zoom, yes. 26 Mac Persekutuan Video Call pukul 8.30 pada mereka yang tidak ada Zoom. Ya, hari Sabtu buku Lukas. Jadual petugas minggu depan ya. 27 Mac pengurusi Saudari Shirley, pemimpin lagu Saudari Jeril, pengkhotbah ialah Saudara Teo Jun Yong. Okay. Doa persembahan wang, kita akan doa. Sesiapa yang mau memberi persembahan boleh melakukan melalui dalam bank ya. Persembahan wang boleh dimasukkan ke dalam public bank tapi Chinese Methodist Church. Okay. Nombor akaun dipaparkan, sila nyatakan nama, jumlah wang, kebaktian BM dan hantar resit kepada Edili. Okay. Terima kasih mengikuti kebaktian kita. Tuhan Yesus memberkati. Jumpa lagi minggu depan dalam talian Zoom. Amin.